Selaku Menteri Pengangkutan Datuk Seri Syamuddin Hussein dalam satu kenyataan berkata, transkrip itu sebelum ini berada di bawah simpanan polis untuk disiasat. Bagaimanapun, ia turut dikongsikan kepada keluarga penumpang dan kru penerbangan. MAS sebelum ini menyatakan komunikasi akhir dilafazkan pembantu juruterbang Farid Abdul Hamid. Bagaimanapun, pihak polis masih menjalankan siasatan bagi mengesahkan sama ada ia dilafazkan Farid atau juruterbang Kapten Zahari Ahmad Shah. Transkrip komunikasi pesawat itu dengan pesawat menara kawalan yang didedahkan di internet sebelum ini mencetuskan tanda tanya kerana ia dikatakan mempunyai beberapa kejanggalan. Jabatan Penerbangan Awam DCA pada Isnin mengeluarkan kenyataan mengesahkan bahawa komunikasi terakhir penerbangan MH370 bukanlah alright good night seperti yang dimaklumkan sebelum ini tetapi good night Malaysian 370. Pasukan penyiasat antarabangsa bagaimanapun tetap dengan pendirian bahawa sehingga saat MH370 hilang dari radar tentera, pergerakan pesawat itu konsisten dengan tindakan dilakukan seseorang dalam pesawat itu. Sementara itu, transkrip penuh yang dikeluarkan Kementerian Pengangkutan menunjukkan rakaman perbualan itu bermula dari jam 12.25 tengah malam apabila Menara Kawalan Udara memaklumkan kepada pesawat MH370 bersiap sedia untuk ditunda ke landasan. Pada jam 12.40 tengah malam, Menara Kawalan Udara memberi kebenaran bagi pesawat MH370 untuk berlepas. 6 minit kemudian, Menara Kawalan Udara memaklumkan bahawa pesawat itu sedang mendaki ke ketinggian 25,000 kaki. Pada jam 12.50 tengah malam, juruterbang memaklumkan kepada Menara Kawalan pesawat itu berada di ketinggian 35,000 kaki. 11 minit kemudian, kokpit MH370 memaklumkan pesawat itu kekal pada ketinggian 35,000 kaki. 6 minit kemudian, juruterbang sekali lagi memaklumkan kepada Menara Kawalan Udara pesawat itu kekal di ketinggian 35,000 kaki. Mesej terakhir Menara Kawalan Udara kepada pesawat MH370 adalah pada jam 1.19 pagi, memaklumkan supaya mereka menghubungi Menara Kawalan Udara Ho Chi Minh. Dan mesej terakhir dari kokpit MH370 ialah ayat Good Night Malaysian 370 pada jam 1.19 pagi.